Pantu. Eh, Pikachu asal tu. Sikit lagi cok. Sakit ni hitam. Dia pun gila. Tarik, tarik lagi, tarik lagi. Pasti yang macam. Yang macam kena je. One shot, one kill. Oh, sikit lagi. Sikit, sikit, sikit. Eh, kat bawah, kat bawah, kat bawah. Kat bawah, kat bawah ni. Haa, ni ni. Wah, wow, mati top ini. Ni aku. Ya, Ami power lah pakai Esmeralda. Itulah. Ami power. Dia juga tidak ada lagi Gatot lah. Dia sudah pergi kat real fighter never run. Di sana saja. One shot, one kill. Ih, lasit. Wah, pakcik dah ada ulti dah. Ya. Siaplah mereka. Ancong, jom Ancong kita uji relax argument dulu, relax ni. Dulu, relax dulu. Oi, nak bertawa. Kai, kai, kai. Gue sanggup pasang ulti tu. Tarik, tarik, tarik. Best, pakcik tak ada Franco. Kalau pakcik ada Franco tu, pakcik geram je kat KC ni. Baik. One shot, one kill. Itu adalah LL daripada High Class ni. Tak guna bunga Zuzi. Zuzi ada hantar. Jaga Zuzi. Eh, salah pula aku. Eh, macam apa? Miau, main sini miau. Alamak, alamak. Tidak ramah lah Zuzi. Masa macam macam apa ni kalau tak ambil? Oh lah, gini. Patut. Oh, benda. Letuk. Jauh no. Pakcik. Pakcik boleh buat akaun baru lah. Prankor TikTok lah. Aduh. Pakcik apa? Prankor TikTok. Prankor TikTok. Prankor TikTok. Alamak. Pakcik Prankor. Pakcik Prankor. Angela dah ada eh? Angela dah ada. Baru buat kan? Ini baru buat dah tak ada. Baru buat terus tak nak main dah. Aduh. Let me teach you some rules, cubs. Okay, okay, okay. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. One more. Damn, teach you guys. Alah, ini, Tunggu jap. A real fighter never runs. Our turret has been destroyed. Kenapa Amit tak main ke bawah? Tengok dulu. Eh, konsil tu apa nama? Konsil? Konsil. Konsil tu apa nama? Apa nama? Item room, item room. Yelah. Konsil lah nama. Konsil lah nama. Yelah, kalau nak beli tu macam mana? Macam mana? Kenapa tadi tak ada konsil? Oh, pas tak beli room. Oh, yang ni tak beli room. Haa, kena beli room. Let me teach you some rules, Cubs! Nemo! Yeah! Aduh, sekarang masanya untuk menangkap Miao tanah Miao. Mau jaga, gak apa-apa, beli item. Eh, pakcik tak beli room eh? One shot, one kill. Sayang sekali lah, pakcik suka ke situ. Oh,
Boleh sekarang. Oh, mancung. Macam mana pokok? Tolong mancung. Lepas tu pak cik ambil warna apa tu? Warna hijau. Tengok warna hijau. Purple. Warna hijau ke purple? Ilah tu. Purple eh? Warna purple. Ah, aku rasa purple. Ah, pasti safe balik. Okay dah. Dah kan? Okay. Time to teach you guys. Well played. Tunggu korang eh. Pakcik tadi tunggu-tunggu juga mana cursor tu. Tunggu. Dekat tu ha. Baru tunggu ni. Dia seorang. Salam dari Malaysia. Salam dari Indonesia. Apa khabar Wak Daniel? Gotta teach you some rules, Cubs. Our turret has been destroyed. Satu, dua, anda, anda. Tapi kita kena off ni, kita tengok item sama lagi ke? Real fighter never runs. Kimi punya kontrol ni lupa baru. Gila. Tak okay. Haa, ada Fini aku agak dah. Lari miau. Biar tengok usaha lari. Bro, baca tu je. Haa! Kena. Dapat. Dapat lagi demo. Okay. Tapi tak ada follow up. Tak apa, Zuzi ada. Pakcik dah dapat ni ke? Shut down. Mega kill. Oh, benci lah ke ni. Okay, pakcik boleh tak ada bat. Mantap. Kita tu dia hilang. Itu baru Nemo yang kita nak. Nak. Tunggu kau ke ni. Aduh, dapat pula. Gerak pula aku Tidak lah. Baik. Ram. Mancung. Oh, mancung. Yo. Item apa kau buat? Tak tahu lah kau. Beli dia dah. Ya Allah. Ya. Janganlah cakap. Gonna teach you some rules, Cubs. Ani jo pani. Ha. Alamak, sikit lagi tu. Boleh join, saya sudah join group. Okay. Mancung, mancung buat apa? Biar. Astaga, mancung main bontot babi. Astaga, anak dajal. Tak ada ulti. Ya, mancung. Relax lah. Janganlah relax, belajarlah mancung. Relax. Gak apa-apa, gak orang, apa-apa. Orang bagi tahu, orang bagi tahu tu tujuan untuk belajar. Banyak orang dah belajar tu. Gak apa-apa. Ada retail. Gonna teach you some rules, Cubs. Raja. Kau bawa Amin belakang sikit, Pakcik datang.
Mancung beli dah ni. Mancung je. Ini mancung tu. Pandai menyorok aja. Ah, tu dia, tu dia. Dapat, dapat, dapat. Mantap. Tak boleh jadi lain. Thank you, Mio. Our turret is under attack. Ah! Ah! To teach you guys a lesson. Our turret has been destroyed. Our turret. Ah! Our turret has been destroyed. Ambil, ambil belakang, ambil belakang, belakang, belakang. Well played. Oi. Belakang, belakang, ambil belakang. Apa tak ada. Kita sama-sama. One shot, one kill. Kena kat situ. Saya rasa sebab dia kena ni nak pusing diri. Ezio, Ezio. Good game. A real fighter never wins. Our inhibitor turret is under attack. Wow. Akhir mantap hilang. Cepat, Fanny, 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 Fanny. Fanny pun dah darat dah ni. Muhammad Nafis hadir, terima kasih. Siapa pakai Fanny tu, pakcik? Viewers. Oh, viewers. Anda di sini. Kali Awalid. Kali Awalid! Jangan pergi mana-mana. Mari sini, Kali Awalid. Oi, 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 oi! Real fighter never runs! Cepat, cepat. Musnahkan, musnahkan tu. Miau tu, miau tu. Musnahkan. Musnahkan. Mancung, dapat tidak berterima kasih, anjay. Masih, geng. Bahaya tu. Mancung, nanti pakai item yang dia dah sedia ada. Jangan buat item sendiri, ya. Mancung pakai item. Esker. Esker dia. Jangan apa dia, apa dia. Pakai item yang pro player tu dah ajar. Sebelum masuk game tu, pro B tu pakai item yang tu je. Baik, arahan diterima. Comment tu, guys. Apa ni ni? Hero kau tu Black O70 penting sebab dia ni kuat. You can say kita combo Kenshin? Oh, okay. Anda, anda, anda. Hero tu tak boleh combo tu. Boleh. Baik. Sekejap eh. Tutorial ini tutorial gerbang geratan. Salah. Salah pula predik. Yang mana dia bagi tutorial ratan? Yang mana tutorial ratan yang gua bagi ni? Pandailah si Tinggri yang main. Es minit tu gue tu. Gue dah gue bagi yang kemarin tu. Tutorial. Tuk ini. Ambil kan, ambil kan. Pancing kita ni atas dengan dia. Lagi dia pancing. Tapi power lah. Mancung pakai kali. Pakcik tu Mancu tak buat apa-apa, cok. Mancu dari tadi sendiri ke topik, cok. Pikiran Mancu. A real fighter never runs. Dia pakai apa sekurang macam ni? Tugas Mancu adalah clear, apa ni, clear lane aja. Mancu tak buat apa-apa lah. Eh, dah itu. Ada salah.
Astaga. Ambil dah aku. Penny dah aku. Cara dah kecing, cara dah kecing. Ajar, jom, jom pergi sana, pergi sana je. Ni, ni, ni. Hoi! Ini, tak apa, kita wanya takut pada retail. Retail sudah terciduk. Ah, ini dah sakit dah. Dan, iritis sakit lagi. Ini ni rolonte. Tahu tak kini ni tak sakit lagi. Ini kini tau kelas. Maju tak sihat. Ah, oi, aduh tak jadi. Aku nak tower. Kau sudah hero, sebelum nak mengelak. Loh, hai. Nyentot. Masih tu. Aduh. Kamu. Mana tu lah, apa bukti? Wah, eh, tak jadi, tak jadi pakai. Tak pakai, eh? Wah, eh, tu kalau lo jagoan boleh lah. Beli O7 sih sayang. Tak ada sih saya. Baik. Beli O7 sih tu dia punya damage. Oh, ada flag, ada flag. Bila ada 18 naik pas ke. Nah. Lepas tu dia sakit. Lepas tu dia habis tu lama lah kena sorok. Kalau beli O7 sih. Tak ada lah. Jalan-jalan je lah. Yang kejar-kejar game tu. Miau. Hilang. Mati weh si dia tu. Ui, tak elok dia lagi, duduk lagi. Ya. Yeah. Tarik punai dia. Oh, motel lu tu. A real fighter never runs. Pak cik kecil tu sedo dah habis dia. Pak cik ni merata-rata eh. And the teach you got a lesson. Yang ambil tu lah pak cik tenggelam dia. Tak tunggu sekena bunuh. Memang pakcik lembut pun. Ha! Sikit lagi. Ha! Badu. Oi, hilang tu. Kita menang. Kita menang. Kita menang. Nyanyi sikit. Kita menang. Kita menang. Epic yang paling best tadi pak cik tangkap Xavier. Kita epic Xavier. Epic. Izuzit lagi MVP. Nemo dah boleh kena tukar kumpulan sekarang. Dah macam nak pergi apa ni? Macam gerak jap. Be right there. Korang sambung main eh. Sikit satu game. Be right there. Patutnya Mancu dah gerak tadi. Tapi macam tak sampai hati lah nak tolak eh. Tak sampai hati. Ayolah. Tak apa. Kita akan ambil yang coklat tu. Datang kat tim kita. Biarkan miau dengan Nemo kat situ. Kita pengumpul coklat-coklat.